Sampai dia terima bantuan dari Christian, bantuan dari Kristen, sehingga dengan mudah dia keluarkan kalimat yang mengeluarkan dia dari agama Islam hanya untuk terima barang-barang dapur, dapat geh. dapat ni sedap, <laughs> dapat mi, dapat berah. dapat gula, dapat minyak, dapat garam. Dapat orang yang dia wajib kodok, dia wajib kodok sembah. Yang kedatangan haid. Nah, ha, kalau ada orang murtad dari kalangan wanita, dia haid, maka masa tu dia lelaki, ha, tak ada. Selama dua tahun tu dia kena kerat kelar yang awal. Yang pertama-tama yang akan ditanyakan di hari kiamat nanti adalah sembahyang. Walaupun hidup seribu tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya? Tak ada gunanya. Hidup seribu tahun tapi tak sembahyang. Tak ada gunanya. Ya Rab, penting kita menjaga sembahyang. Wailun lil musallin. Neraka bagi orang sembahyang. Uf. Neraka bagi orang sembahyang. Macam mana itu? alladzina hum an salatihim sahun. Yang mereka itu ketika sembahyang lalai. Dari sembahyang lalai, urusan sembahyang lalai. Kecil, kecil. Sampai mengalkekan sembahyang. Sembahyang tu. Tapi dia sembahyang keluar dari waktu. Sembahyang. Oh, sembahyang pun kena azab. Apalagi yang tak sembahyang. Hmm. maka sebab tu dari itu ada perbezaan yang yang kuat di antara mazhab jadi permasalahan yang masyhur di antara para ulama. Kalau orang tak sembahyang, ha, apakah di, orang yang meninggalkan sembahyang, apakah masih dikatakan Islam atau tak? Maka ulama berbeza pendapat. Imam Syafi'i cakap kalau dia masih mengaku sembahyang itu adalah wajib, maka dia masih dikatakan Muslim tapi fasik. Muslim tapi fasik dan dia perlu istitabah ditanya istitabah tu ditanya kalau ditanya mu nak semayang ke dok apa mu dah mu semayang ditanya kalau dok kalau mu dok semayang aku kerak pale bukan kita yang buat hakim yang buat hakim saja yang buat atau wakilnya kalau dia tak boleh semayang juga, tak boleh. Tapi dia masih dikatakan orang yang Muslim. Nah, kalau dia sembah, kalau dia mengingkari kewajiban sembahyang, oh pun sembahyang, oh pun sembahyang, Sebab sembahyang tak wajib, kafir, tak boleh. Tapi tanya dulu, mu betul tak muka begitu? Betul ke muka kalau sembahyang tak wajib? Iya. tanya. tanya ketiga kali, Iwak gitu juga, tak boleh. Bukan kita buat arik. Jangan hari pergi, pergi, jumpa orang. Eh, apa muda semayang? pada tak kukup pala mu. Itu hanya hakim yang boleh buat. Dalam mazhab Imam Ahmad bin Hanbal, orang yang tak sembahyang, walaupun bermalas-malasan, maka dia dihukumi kafir dan haram dia untuk dikuburkan di tanah perkuburan Islam. Haram. Walaupun dia cakap sembahyang tu wajib, tapi dia semua malah sembahyang. Malah sembahyang. Sebab dari hadis Al-Ahadu Baini wa Baina Abdi As-Solah dalam hadis Qudsi Allah sebutkan bahawa hubunganku dengan hambaku adalah sembahyang. Sembahyang. Wa man qata'aha faqad kafar. Barang siapa yang memotong sembahyang, yang maknanya meninggalkan sembahyang, maka dia telah kafir. Dia telah ingkar. Jadi dari, dari hadis ini Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan bahawa orang yang meninggalkan sembahyang walaupun dengan bermalas-malasan dia walaupun dia meyakini bahawa sembahyang itu wajib tetap dikatakan kafir. Yang kedua, syarat wujub salat. Syarat wajib salat yang kedua adalah Al-Bulur. Al-Bulur. Apa tu Bulur? Balik. Maupun tu balik tu dengan apa? Dengan tanda-tandanya atau dengan umur. Ha, seperti yang kita belajar bahawa tanda balik itu ada tiga. Satu apa? Mimpi. Mimpi basah atau khurujul mani atau keluar mani. Yang kedua, keluar haid bagi para perempuan. Yang ketiga, uh, bulu gusin. Sampainya umur kepada 15 tahun hijri. 16 tahun hijri. Yang pertama, uh, afwan. Tanda-tanda bulu itu ada. Uh, ada itu tadi. Keluarnya mani di usia umur 9 tahun ke atas. Yang kedua, keluarnya haid di umur 9 tahun ke atas. Atau kalau tak keluar haid, tak keluar mani, sampai umur 15, walaupun tak keluar, maka dia sudah dikatakan orang yang balik. Maka orang yang balik wajib sembahyang. Azam balik tak, kisah. Tak balik lagi. Yang balik wajib sembahyang. Maka kalau orang sobi, sobi kan budak kecil, tak balik lagi. Macam contoh Anip. Anip sobi. Tamiz. Sebenarnya wajib tak dia sembahyang? Tak wajib. Tapi dalam dalam, dalam ni tamiz. Untuk tamiz, apakah dia wajib sembahyang? Tak tak wajib. Tapi sunnah baginya sunnah baginya untuk sembahyang dan sunnah eh afan wajib bagi orang tuanya, ibu bapanya untuk suruh dia sem Ingat ni. Eh? Walaupun budak memayis, budak memayis, baginya tak wajib sembahyang. Sunnah baginya untuk sembahyang. Tapi untuk mak ayah dia wajib untuk menyuruh dia untuk sembahyang. Memayis. Wajib untuk mengajarkan anaknya untuk bagaimana sembahyang. Nah, kalau macam ni. Kalau orang yang balik, Ha, itu. Apakah dia wajib qada sembahyangnya semasa dia kecik? Tak tak wajib, tapi sunnah antara usianya mumayyiz sampai dia buluk Contoh, ada seorang lelaki yang balik umurnya umur 13. Dia mumayyiz ketika umur 9 tahun. Ada berapa, berapa tahun situ? 4 tahun. Selama empat tahun dia, dia wajib sembahyang tak? Tak wajib sebab dia memayis. Tak wajib. Dan ketika dia balik, tak wajib dia juga untuk mengkodok. Dari usia memayisnya sampai usia bulur. Ketika dah masuk sepuluh malam terakhir dari bulan Ramadan, mereka buat salat lima waktu, kodok. Selimau waktu kodok istidrakan untuk mengajar mungkin semasa kecil dulu ada sembahyang yang tak buat, ada sembahyang tak buat maka dia kodokkan pada hari itu pada masa itu. Ini masyaAllah ada yang ada yang baik, ada yang baik. Karena ini dalam buku fiqih tentunya ada dalilnya. Tiba-tiba maki wahabi kapal ni bidah bidah pula bagian dia. Yang ketiga. Tapi afan, afan. Ah, ni. Kalau uh, itu memayiz. Itu memayiz. Tapi sebelum memayiz, sebelum memayiz, contoh uh, sebelum, uh, sebelum tamiz, apakah dia disunahkan untuk mengkodok sembahyang di usia dia belum memayiz? Contoh dari umur satu tahun sampai lapan tahun. Ha. Wajib dia dia kodak Ketika dia balik, tak, tak wajib. Bahkan haram. Bukan hanya tak wajib. Bahkan haram dia jika dia mengkodok. Maka yang boleh dia buat adalah semasa usia tamiz sampai ke balik itu sunnah dia untuk mengkodokkan. Tapi sebelum tamiz, semasa dia kecil lagi, nah itu haram dia untuk mengkodoknya. Yang ketiga berakal. Ketiga berakal. maka siapa pun yang berakal, selama akalnya masih berguna, selama dia selama dia masih boleh berfikir, maka wajib dia untuk sembahyang. Maka orang yang malas sembahyang lebih baik dia menjadi gila. Molek dia gila je lah, tak boleh sembahyang sangat. Malas sembahyang molek dia gila je. Kalau dia gila dia buat-buat, oh tu dosa. Dia tanggung sampai dia mati. Minta Allah, ya Allah, gila aku sebab aku, aku malas main. <laughs> oh, itu pun tak boleh juga minta gitu. Alakulihal. Oh, selama seorang, seorang, itu berakal, maka wajib dia untuk sembahyang. Maka berbeza dengan orang yang gila. Orang yang gila walaupun balik, Contoh, dia dah balik. Umur 13 tahun dah balik. Tiba-tiba masuk usia 40 tahun. Atau 30 tahun jadi gila. Jadi gila. Maka selama dia gila tu, tak wajib dia untuk sembah yang illa ita afaq. Kecuali dia dah sembuh dari ke kegilaannya. Ha. kalau dia dah sembuh, apakah dia wajib untuk mengkodok? Ha, ini bermasalahan juga ni. Kalau dia dia sembuh dari gilanya, apakah dia wajib untuk mengqada selama dia gila? Tak wajib. Tak, tak wajib. Tapi bukan bukan mudah kita cakap gitu macam macam ni. Kalau ada orang yang tiba-tiba gila, gilanya contoh dua tahun. Kita tengok dulu, gilanya macam mana ni? Gilanya dia disengajakan, dibuat-buat Contoh dia minum ubat banyak sengaja. Dia tahu kalau minum ubat banyak ni dia boleh jadi gila. Atau gilanya tak disengaja. Ha, kalau di gilanya disengaja, maka kalau dia dah sembuh wajib dia qada. Sebab itu kerana perbuatan dari dia dari dia sendiri. Gila yang dibuat-buat. Gila yang disengajakan. Maka jika dia dah sembuh, wajib dia mengkodok. Salat di masa dia gila itu. Kalau gilanya bukan kerana dibuat-buat, bukan kerana disengajakan, tiba-tiba gila atau kerana stres. Oh, apa betapa banyak orang gila sekarang. Gila duit, gila perempuan pun ada. Ah <laughs> gila. Gila ini gila betul lah yang Ustaz cakapkan, yang Ustaz masukkan di sini gila betul, bukan gila duit, bukan gila perempuan, bukan gila dunia. Bukan gila follower, bukan gila YouTuber. <laughs> Bukan gila itu, tapi gila betul. Kalau gilanya ke, bukan bukan keren dia sendiri, bukan dibuat-buat, maka tak wajib dia mengkodok sembahyang. <tuh> tak wajib, tapi sunnah. Tak wajib, tapi sunnah. Untuk wa Warabi'uha. Dan yang keempat. salamatul hawas as-sam'i awil basari selamatnya panca mendengar atau melihat atau melihat atau bukan dan ya eh. selamatnya panca melihat atau mendengar atau mendengar kalau orang buta tapi boleh dengar Wajib tak dia sembahyang? Wajib. Dia buta, tak nampak. Tapi dia boleh mendengar, wajib. Dia sembahyang. Macam mana? Belajar. Belajar. Atau orang tekok, tapi dia boleh nampak. Wajib tak? Wajib. Yang tak wajibnya bila? Tak boleh nampak, tak nama, tak boleh melihat dan tak boleh mendengar. Baru tu, baru masa tu dia tak wajib dia untuk sembahyang. Sebab apa? Dia tak ada wasilah yang boleh sampaikan kepada dia macam mana dia sembahyang. yang payuh macam mana insyaallah dia buta juga tekok juga Allahu akbar sebab tu banyak dari kewajiban-kewajiban uh, bahkan dia bukan orang bukan mukallaf dia seperti orang gila mukallaf yang wajib baginya macam mana menjalani hidup ni sahaja tak wajib sembahyang tak wajib puasa sebab dia bukan mukallaf. Karena mukallaf juga adalah orang yang selamat pendengaran atau penglihatan. Ha, ingatkan tadi ingat tadi au atau kalau dan tak jadi. Ha, selamat penglihatan atau pendengaran. Kalau penglihatan ada tanpa pendengaran wajib atau pendengaran ada tanpa penglihatan wajib. Yang tak wajibnya kedua-duanya tak ada. Maka kalau contoh, tiba-tiba dia dia sembuh. Adzan. Baik, Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar La ilaha illallah Penglihatan. Nah, kalau lah contoh, dia tu sembuh, tiba-tiba boleh sembuh dari penglihatan dia. Contoh dia awal dia buta, lepas tu dia boleh menapak. Ha, tu hilang kan? Penghalang dia untuk sembahyang, hilang. Maksudnya dia dah boleh sembahyang. Wajib dan bahkan wajib dia untuk sembahyang. Apakah dia wajib mengqada sembahyang selama dia buta dan tak boleh mendengar tu? Tak wajib. Padanya dakwah Islamiah. Ha, kalau sekarang mungkin dah tak tergambar kalau ada orang tu tak tahu lagi tentang Islam. Tapi sangat tipis kemungkinannya. Kerana sekarang berkembangnya teknologi. Berkembangnya teknologi. Macam dia dah bilik kecil seorang tu je. Tapi maklumat dunia dia boleh tahu. Boleh dia bercakap dengan orang yang jauh. Boleh bercakap dengan orang di Mekah. Bercakap dengan orang Syria, di Mesir. Jauh dia boleh cakap. Maka sekarang pun apa, se hampir semua tempat tu dah dijangkau oleh teknologi. Mungkin ada, tapi sangat tipis kemungkinannya. Maka orang yang dah sampai kepadanya dakwah, tahu tentang adanya Islam, maka dia pun wajib dikatakan orang yang wajib sembahyang. Makanya mak keempat ini, eh kelima ini, Islam, balir, berakal, selamatul hawas, selamat pendengaran dan perlihatan atau perlihatan. Yang kelima sampai yang keberdakwah, boleh kita ringkaskan dengan kata mukal, daf. Maka orang yang mukallaf adalah orang yang terpenuhi lima syarat ini. Dan orang yang terpenuhi lima syarat ini wajib dia untuk sembahyang. Yang keenam, ada syarat yang keenam. Semuanya ada enam. Suci dari haid dan nifas. Suci dari haid dan nifas. Bagi perempuan. Ada ada laki kena haid. Ada tak? Ada. Ada ada cerita. Allah Makanya kita tu tak boleh uh, tak boleh kita bermain-main dengan agama. Tak boleh kita bergurau-gurau dengan agama. Ada orang ada lelaki yang meremehkan tentang takdir Allah yang Allah takdirkan kepada perempuan yang mana mereka tu keluar darah. Nah, ada orang lelaki ni yang nyanyi. Guga dengan haid. Guga dengan darah. Pada suatu hari dia diberikan oleh Allah hukuman yang mana dia keluar darinya darah, dari kemaluannya sampai dia mati. Sampai dia mati. Cerita ini pun sama juga dengan bergurau dengan sayap malaikat. Innal malaikat la tada'u ajinatihah ajinatihah ridha bima yasna' bahawasanya malaikat itu akan melebarkan sayap mereka untuk talibul ilmu untuk penuntut ilmu kan redha dengan apa yang dia buat. Contoh kalau ha, Romanya kan pernah contoh, maksudnya tunjuk kemuliaan. Kata kalau kita tengok cara mereka tu sambut tamu macam mana. Ha, buat gitu kan, tebor. Ni ha. dalam hadis ni macam itulah ibaratnya. Malaikat itu menyeborkan sayapnya untuk penuntut ilmu kerana reda dengan apa yang mereka buat. Apa yang mereka buat? Main bola ke? Bukan. Main kubik ke? Main rubik ke? Oh, bukan. <laughs> Main congkak ke? Bukan. Macing ke? Aisyah? Mereka reda dengan apa? Macing ke? Oh, bukan. Macing. Reda dari apa yang mereka buat. Dari belajar tentang ilmu agama mereka. Ini oh, ada orang Google. Huh? Malaikat tengok kita sayap ni. Eh. Jerit, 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 jerit. Jerit sayap malaikat. Dia bergurau macam tu. Dia malam tu tak boleh tidur sebab apa? Dia setiap masa dengar kebasan sayap. Buah sayap kat telinga dia. Sampai dia dah tidur berhari-hari sehingga dia mati. Oh, ni hal yang sama juga kena hati-hati. Orang ganun dengan molek. Tiba-tiba oh, kita dalam satu kelas. Oh. Satu kelas. Oh, ni guru orang tengah ganu, ni. Oh, Ustaz cakap ni gua bodoh. tomah. maaf. Contoh, kita dalam satu kelas tiba-tiba senyap. Tengok bising eh, senyap tiba-tiba. Orang kamu kawam dia. Malaikat lalu. Oh, mari jek, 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 jek. Cek malaikat. Oh, aku jek malaikat. Ibu gitu. Tengok Bahaya begitu. Jangan ber bergurau-gurau dengan ugama. Malu. Bukan hanya malu, tu gila, hinaan yang Allah tunjukkan sebelum akhirat. Macam mana hatinya boleh merendahkan agama semasa dia masih hidup, dia boleh merendahkan agama. Hina. Justru orang yang boleh memulihkan agama, memulihkan syiar agama, memulihkan pondok, suka duduk ada kat pondok. Itu hati -hati, itulah hati-hati yang Allah menyuburkan di dalamnya keimanan. Cinta kepada Allah, rindu kepada Rasulullah, cinta kepada syurga rindu kepada syurga. Ha, maka enam ini adalah uh, apa syarat wajib sembahyang. Maka siapa-siapa yang mempunyai sifat atau mempunyai syarat ini diwajibkan baginya sembahyang walaupun macam-mana pun keadaan dia. Sakit ke, patah kaki ke, banyak kerja ke apa lagi. No. Bahkan buta ke tapi dia boleh mendengar lagi Wajib dia sembahyang Wajib dia sembahyang Dan orang yang boleh lakukan ini Hanyalah mereka yang diberikan taufik Allah sungguh memberikan taufik Kadang ada orang tu beri, beri alasan Untuk dia sembahyang, sebab apa? Panah sangat Ada orang yang sembahyang tu Tengah-tengah padang pasir Oh ni sejit tak ada ekong Saja tak ambuh pergi sembahyang Tak sejit Sejit tak ada ekong kipah dia tu Tak ada ekong saja tak ambuh pergi sembahyang Sejit sebab tak ada ekong Dulu. Orang leni pun rumah tengah padang pasir. Tak ada ekong, tak ada kipas, ada matahari pula. Tak ada angin, tak ada kipas, tak ada hujan. Ada matahari pula atas pali. Atas pali panahnya. Ustaz pernah pergi negara Arab tu. Sampai suhu tu pernah sampai 50. mencacah 50. Humbuh oh, panahnya tu. Tapi tu pun semayang Jumaat bertambung orang semayang Jumaat. Sebab masjid dia tak muat bertambung orang semayang kat luar. Boleh je semayang. Ada orang sebut semayang sebab dia tak ada Dia uh, sem sempit. Sempit sangat. Ada orang semayang apa? Sempit macam mana pun dia boleh semayang. Oh, semayang sejuk sangat, sejuk ketor, hujang. Tak boleh pergi surat sebab hujang Contoh tu. kat ada ekor pula. Macam-macam <laughs> alasan. Sebab sejuk. Ada orang semayang semasa dia berada di musim sal salji. Boleh sembahyang. Dengan baju tebalnya dia sembahyang. Bahkan mungkin baju dia tipis boleh sembahyang. Apa tak ada alasan kita orang. Mau oh, sembahyang sebab kaki sakit. Kaki sakit. Ada orang lupuh. Tak ada kaki mau sembahyang. Tak ada tangan, tak ada. Tak ada tangan, tak ada kaki. Oh, mana nak Tak ada tangan, tak ada kaki. Boleh lagi dia sembahyang. Allah. Akbar. Baik. Allah Ta'ala alam sawab. InsyaAllah kita akan sambung nanti. Di perjumpaan kita akan datang. Kita akan bahas tentang arkanus salah rukun-rukun sembahyang yang perlu kita tahu. Ini ada orang besar jaludah tak tahu lagi rukun sembahyang. Dia tak tahu lagi kalau rukun termasuk rukun sembahyang tu ada rukun kauli. Apa rukun kauli? Rukun yang perlu dia ucapkan. Maknanya orang yang sembahyang memang Allah tahu apa dalam isi hati kita. Ingat betul. Ingat Dengar molek-molek pelajar semuanya. Sebab Ustaz ada nampak di antara antum ni rukun kauli dia tak buat. Fatihah dia baca dalam hati. Tak sah. Orang yang baca Fatihah memang Allah tahu apa dalam hati kita. Tapi orang sembahyang Fatihah baca dalam hati tak sah. Ini Baca tahiyat dalam hati tak sah. Wajib disebutkan. Alhamdulillah itu sebutan dia pun dengan betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kena dia sebut, dia dengar. Alal aqal dia mendengar ke telinganya. Ada orang salah? dia gerak pun dia. Ustaz nak usnudun, mungkin ustaz saja tak dengar suara tu. Pasal ustaz, ustaz tepi dia dah tu. Ustaz tepi dia dah tu. Ngon nak usnudun dia ni, macam mana ni? Dia baca ke tak salam ni? Salam tu wajib. Assalamualaikum. Yukun qawli. Dia kalau dia tak ucap salam dengan tu, tak sah semayang. Apa tak sah semayang? Wajib dia kodok. Selama mana dia buat semayang macam tu, wajib dia kodok. Kalau dia jadi imam, hmm, tengok. Kalau dia jadi iman, dia buat apa? Buat semua jemaah tak tak sah sembahyang. Wah, hati-hati kau jadi jemaah dengan dia. ada rukun kauli ni ada duit. Duduk pondok lama dah. Tak tahu lagi dalam sembahyang tak ada rukun kauli. Nauzubillah min Baca Fatihah dalam hati. Baca bahasa gana pelotok. Bagus sangat Ustaz. Buat boleh sampai macam tu. Boleh ya masuk. Rukun kauli pun salah tak tahu. Ada rukun kauli. Wajib. Geram-geram Ustaz. Baik. Kita akan bahas nanti di Jumat akan datang. Al-afu minkum. Saya minta maaf. Wah, segala kekurangan datang dari Ustaz dan segala kelebihan itu datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi wabarakatuh. Syukur dan jazilan kami sampaikan kepada guru kita Ustaz Suki. Semoga apa yang beliau sampaikan dapat menjadi ilmu yang bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Baik para hadirin, sama ada yang hadir langsung atau yang mengikuti melalui media sosial kami di mana pun anda berada. Demikianlah majlis kita pada kesempatan kali ini dan jangan lewatkan kami. Akan kembali hadir bersama anda dalam program selanjutnya tentunya di Akademi Pengajian Al-Bahjia Terganu. Dan akhirnya saya Muhammad Arsyad selaku pengacara majlis beserta setia bertugas mengucapkan syukuran dan zilan atas perhatian anda. Mari kita tutup majlis kita dengan pembacaan dua kafaratul majlis subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.